Eh, ni bon. Ini bu comel. Aduh. Aduh. Aduh, aduh. Sen, kita nak gimana ni? Kita nak gimana ni? Kita nak gimana ni? Sen, kita nak gimana ni, Husin? Hah? Sayang, kita nak gimana ni, baby? Oh, baby. Baby? Kita nak gimana ni? Hah? Eh, buat ada newborn lah, newborn. Buat ada newborn. Newborn ni pun nama ucung budak comel. Buat ada newborn ni, newborn ni pun. Siapa tu? Ni. Siapa yang comel-comel tu?